Apa khabar semua? Selamat datang ke Smashpop Unbox yang terbaru. Nama saya Jason ataupun you boleh panggilkan I Smashpop. Okey, dalam episod ini kita akan membuka kotak sebiji gadget daripada Sony Malaysia yang teramat canggih. Apakah benda tu? Sebelum kita main-main dengan gadget dalam episod ini, jom kita bacakan dua komen daripada anda semua, okey? Komen pertama daripada Zulhilmi Nahim. Kata dia, saya rasa macam nak jumpa Abang Jason. Kalau jumpa Abang Jason nanti kita selfie. Of course lah boleh selfie, okey? Tapi macam mana nak jumpa ya Abang Zulhilmi ni? Komen kedua daripada Syahzirul Hafizi. Kata dia, awesome video. Harap satu hari nanti kita dapat berjumpa. Tiba-tiba semua orang nak berjumpa ya. Kenapa ya? Rasa-rasanya kena buat gathering kot kan. Kalau nak buat gathering Smashpop ni, ada tak siapa-siapa yang nak join? Ini dia gadget yang kita nak buka kotakkan dalam episod ini. Sony WI-1000XM2. Sebenarnya gadget ini adalah earphone wireless gelungan leher daripada Sony Malaysia, okey? Sebenarnya kan dalam kategori earphone wireless sebegini, kita ada yang besar yang kita pakai di atas kepala macam tu kan. Lepas tu ada pula yang kecil macam tahi hidung kan, yang kita boleh sumbatkan ke dalam kedua-dua telinga kita orang. Tapi ada pula satu kategori, ini dia yang kategori ketiga, gelungan leher, di mana benda ni juga wireless tapi anda boleh pakaikannya di sekeliling leher anda. Disebabkan benda ni mempunyai ruang yang besar di sekeliling leher anda, mereka sudah pun letakkan banyak lagi bateri supaya anda boleh dengar muzik dengan lebih lama, okey. Lepas tu dalamnya juga ada elektronik yang lebih canggih sebab ada banyak ruang kan. 10 jam, okey, dia punya bateri. Sebenarnya kan dalam satu charge ni anda boleh dengar muzik tanpa henti selama 10 jam. Memang hebat sekali. Benda ni juga mempunyai pengecas pantas, di mana anda cuma perlu cas 10 minit sahaja, anda boleh gunakan benda ni selama 80 minit, okey. Noise cancellation, okey, benda yang paling berharga dalam gadget ini, okey, sebab benda ni mempunyai sistem pembatalan hingar yang sangat-sangat hebat, okey. Kopek time. Kena potong dulu. Lepas tu kopek je. Wih. Wow. Dia punya kertas plastik ni memang keras sekali. Wih. Ding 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 ding. Wow. Dia suruh kita orang pasangkan aplikasi Sony headphone di smartphone kita orang untuk dikonekkan dengan wireless earphone ini, okey. Di dalamnya, wow, dia punya case ni, di dalamnya pasti ada WI-1000XM2. Tapi jom kita lihatkan ada apa lagi di dalam kotak. Banyak juga ya dia punya getah-getah untuk dicocokkan ke dalam telinga, okey. Di sebelah sini kita boleh lihatkan getah yang berlainan saiz, okey. Di sebelah sini pula busa memori, di mana setelah anda cocokkan ke dalam lubang you, benda ni akan ingat lubang you besar macam ni, saiz macam ni, rupa macam ni. Lepas tu dia akan kekalkan rupa sebegitu, okey. Dia punya kabel charging, okey. Jom kita lihat dia punya kabel. Anda di kapal terbang anda boleh cocokkan benda ni semasa anda pergi melancong. Tak payah lagi menggunakan earphone yang tak baik, okey, daripada kapal terbang, okey. Kabel USB ke USB Type-C. Ada pula buku-buku manual hijau. Kenapa pula ada Google Assistant kat sini? Saya tahu Abang Jason. Sebenarnya kan WI-1000XM2 ni boleh dikonekkan dengan Google Assistant. Anda boleh bercakap-cakap bersama pembantu digital anda. Wow, dia punya zip pun siap berwarna gangsa ya. Memang cantik sekali, matching dengan dia punya earphone. Jom lihatkan. 1, 2, 3. Tadang! Wow. Ini dia WI-XM2 wireless earphone gelungan leher secara wireless daripada Sony, okey. Nampak tak benda ni sudah pun dilekatkan macam ni. Sekali lagi. Macam tu, okey. Di sini pula ada butang-butang kawalan, okey, untuk volume,
untuk menjawab panggilan, untuk membuat panggilan dan sebagainya. Ingat tak tadi I cakapkan benda ni you boleh dengarkan muzik selama 10 jam tanpa berhenti, okey? Macam mana nak pakaikan benda ni? Senang saja. Bukakan benda ni sebab benda ni fleksibel kan. Anda boleh pasangkan di sekeliling leher anda macam ni. Lepas tu benda ni akan dilekatkan menggunakan magnet, okey? Macam ni. Lepas tu you cocokkan ke dalam telinga anda. Lepas tu hingar di sekeliling akan dibatalkan. Okey, ini dia aplikasi Sony headphones di mana kita kena pasangkan kat smartphone kita orang untuk dikonekkan dengan WI-1000XM2 kita orang. Okey, benda ni akan tahu sekiranya anda ada di dalam bilik ataupun anda tengah berjalan-jalan di tepi jalan ataupun anda ada di dalam teksi, dalam bas, dalam LRT dan sebagainya, okey, di mana benda ni akan menukarkan sistem pembatalan hingar berdasarkan di mana anda berada. Benda ni anda boleh lipatkan macam ni. Tunjukkan macam mana nak lipat, okey? Inilah caranya anda lipat dan letakkan di dalam case supaya anda boleh simpankan you punya headphone baru ini ke dalam beg anda ataupun ke dalam poket anda. Okay, memang kecil sekali. Jom kita try dia punya kualiti bunyi sekejap. Sebenarnya kan dia punya kualiti audio ni memang sangat canggih. Kata orang kan dia punya suara sangat tebal. Kalau you faham muzik kan, you kan faham apakah maksudnya muzik yang tebal. Okey, sebenarnya kan bukannya saya ni pro sangat. Memang saya suka gunakan perkataan-perkataan yang aneh. Okey, tapi sebenarnya kan dia punya vokal memang jelas sekali. Dan sebenarnya kan dalam aplikasi Sony headphones ni anda boleh tukarkan dia punya equalizer, okey, berdasarkan apa yang anda suka. Kita boleh tukar dia punya equalizer, treble boost ke, bass boost ke dan sebagainya, okey. Itu saja buka kotak WI-1000XM2, okey, wireless earphone terbaru daripada Sony Malaysia. Siapa yang suka benda ni, harga dia 1299 counter 3. Itu saja. Sekiranya anda suka video-video macam ni, sila langgan ke channel ini, tekan subscribe, tekan je. Tekan sekali cukup, okey, jangan banyak-banyak kali. Lepas tu sharekan video ni kepada kawan-kawan anda, kongsikan kepada mak, kepada bapa, abang, adik, jiran, datuk, nenek, kawan dan sebagainya. Dan last sekali, tolonglah ikuti saya di Instagram @smashpop. Jumpa anda di video seterusnya. Yo.